Nih. Sini, Pak, sini. Sini, pinjam. Oke ya. Pak, sini. Bentar, lagi ya. Pak, sini. Sini, Po. Popo. Sini. Pintar. Lagi. Sini. Pinjam. Sini. Popo. Sini, Pak, sini. Pak, sini. Pintar. Lagi ya. Sana. Sini. Popo. Hey. Kok ngambek sini, Pak, sini? Pinjam. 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 Popo, sini. Popo. Pinjam. Pinjam. Sini. Pinjam. Kok ngambek, pinjam.